Oh my god, look at the queue nak masuk ke rumah presiden. This is the president house ah. Huh? Ayuh, here ke? I tak tengok pun tak apa. So long. Ya ke nak beratur ni? Tak kuasa lah ni. Aku tu kat luar je. Look at the queue. Korea flag. Sebab dia kata baru buka je ni. Thank you.